Bismillahirrahmanirrahim. Kau baca.
Aduh. Oh, cakamu. Tabat. Tabat. Yada. Yada. Abi. Belum. Abi. Apa baca dulu bang ikut? Dia ikut. Tabat. Tabat. Yada. Yada. Abi. Abi. Lahabil. Lahabil. Wataba. Wataba. Ma. Ma. Aghna. Ada. Anhu. An. Ada raita lagi. Baca dulu ni sampai anhu. Anhu. Maluhu. Maluhu. Wa ma kasaba. Kasaba. Apa ya kasaba? Wa ma mana? Wa ma. Sekaf. Wa ma apa? Sab S. Yelah, tak. Wa ma. Apa? Kasaba. Kasaba. Sayang. Sayang. La. Ma. Nara. Nara. Za. Sa. Talahabi. Talahabi. Wam. Ra'atu. Wa. Wam. Wa. Wam. Wam. Ra. Ra. Atu. Atu. Hamma. Hamma. Latal. Latal. Hotoba. Hotoba. Fi. Fi. Ji. Ji. Diha. Diha. Hablum. Hablum. Min. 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 Tutup min. Min. Masad. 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 Sadaqallahul Azim. Besok kamu pergi. Okay, begitu dah besok.